Garnier na cream. Tingin natin kay Mother Earth. Utang sa Lazada at di na babayaran. Eh, baka may ka ng masama. Belo. Belo. Okay, Belo. Tambal. Palang po. Kini eh. Tapak kay. Ay, awi ka. Tapak-tapak kay. Pagi ka. Hmm. Ah, so pumuti na agad sila after 5 minutes. Fictive ah. Fictive after 5 minutes. Nigilig puti yun lang. Nigilig yun. Puputik kita pul ya. 5 minit ke pul 5 minutes. Titi semua ni mas. Dengar dia dicuri. Dia pada aku pergi 5 minit. Kira grab le putih tu. Dia dicuri. Bok ini super. Dia dicuri kau kira putih tempu. Kau masih. Epiktim. Epiktim pu guys yo gardir. Walau pag 1 minit putih-putih out. Nungkubat itu kan mau ripik rapi rapi putih tempur nunda kalma dia dia okey pada dendang sih ingat ni lah ingat